Sudah sekian lama kita tidak berjumpa. Kemana perginya tuan hamba? Benar kata pujangga, sudah lama tuan hamba sakti tanpa berita. Bukankah kita ini saudara? Wahai tuan hamba bertiga, terkejut hamba tak menjadi tidak bagi salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hamba alhamdulillah sihat-sihat comel sahan. Wahai Marleman Silam, ingin kenalkan kepada saudara baru kita yang baru tiba dari negara Masyarakat. Sedia membantu kita dan menjaga keamanan negara. Silakan tuan hamba. Salam sejahtera tuan hamba. Nama hamba saudara bertiga. Adik aku bisa. Kenapa sangat tuan hamba datang menyuruh di negara hamba ini? Bukankah negara tuan hamba sudah merdeka? Tuan hamba, ingin kukabarkan kepadamu satu berita. Berita? Apa? Bukankah tuan hamba tahu bahawa tanah air kita tidak aman seperti biasa? Kerana tidak lama lagi musuh kita akan menjelma. Oleh kerana itu, saudara ini sedia membantu kita. Lagipun, cepat lagi kau membantu kita jika bukan saudara Islam kita. Ah, itu hamba tidak perlu. Ada apa kenangnya dengan hamba? Wahai pujangga, dengar kan? Wahai tuan hamba, bangunlah, bangkitlah, sedarlah dari lenamu. Ayuh kita berjuang bersama-sama. Pertahankan agama, bangsa, dan tanah air tercinta. Ah, sudah. Hamba tanah jod. Tuan hamba bertiga boleh pergi dari sini. Hamba tidak perlukan apa-apa dari tuan hamba bertiga. Begitulah kereknya Mak Leman Semak menolak nasib dan halau saudara-saudara. Siang menggantikan malam, malam menggantikan siang. Hari silih berganti, namun Mak Leman Sula terus lalai alam nyata. Pada suatu hari tanpa diduga, Marleman Sula jatuh sakit di tepi tangga. Selang beberapa hari, Alamsyah, Pujangga dan Abdullah kelihatan membeli santapan di pinggir desa. Desa. Tuan hamba Alamsyah, hamba terdengar perkabaran bahawa saudara kita Marleman Sula ada sakit di rumah. Demam, Pak. Ayuh, saudara semua, kita bersama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk. Memang tak ada pintunya. Sudah seminggu tidak bersua. Bagaimana kesihatan tuan hamba? Pujangga, tuan hamba tak nampak kah hamba sedang bari ni? Hashi, ya, hamba siap berdosa ni. Hashi, hashi. Sabar tuan hamba, sabar. Ini tuan hamba.
Terima kasih tuan hamba semua. Thank you.